pengambilan cheese untuk sekali hidangan dalam sehari sebenarnya kita kena, sebab cheese ni dia sebenarnya dalam hasil tenusu iaitu susu. Okay, jadi susu sehari actually kita, kalau susu yang biasa tu yang macam full cream milk ataupun low fat milk, macam banyak je nama lah, asalkan dekat label tu ditulis full cream ke low fat ke, susu tu lah. Okay, sehari kena minum 2 gelas. Okay, dalam sehari minum 2 gelas tu, 2 gelas tu maksudnya kalau nak minum pagi sekali kat breakfast dengan malam sebelum tidur, 1 gelas susu tu dah kira satu hidangan lah. Okay, jadi kalau cheese untuk menggantikan susu tu, sekeping cheese lah. Maksudnya 2 keping cheese. Okay, so kalau dah ambil segelas susu pada waktu pagi, maybe malam tu ataupun breakfast nak ambil cheese, tak nak ambil susu, ambil sekeping cheese, letak buat sandwich dalam kita punya sarapan pagi. Jadi tak payah ambil susu. Okay, itu dia punya saranan lah. Okay,